yang di Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Ibni Almarhum Tuanku Munawir bertitah agar lebih ramai doktor keluarga dapat meneruskan pengajian bagi memperoleh pengiktirafan kepakaran mereka. Titah baginda di samping peningkatan mutu perkhidmatan, ijazah kepakaran yang dianugerahkan juga mampu memperkasakan lagi status dan kredibiliti seseorang pengamal perubatan. Baginda bertitah, ia adalah untuk memastikan tahap penjagaan prima di Malaysia selari dengan penjagaan prima dengan negara lain. Negara memerlukan seramai 8,000 pakar perubatan keluarga seperti yang dikatakan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Namun pada masa ini, Malaysia hanya mempunyai seramai 700 pakar perubatan keluarga dan sedang memberikan perkhidmatan di sektor kerajaan dan swasta. Oleh itu, kita menyuruh agar lebih ramai lagi doktor keluarga meneruskan pengajian dan bagi memperolehi pengiktirafan kepakaran. Baginda bertitah semasa menyempurnakan Majlis Convocation Akademi Kedoktoran Keluarga Malaysia di Seremban. Dalam masa sama, Tuanku Muhriz turut berkenan menerima penganugerahan ijazah kehormat Fellow Akademi Kedoktoran Keluarga Malaysia. Dalam convocation tersebut, baginda mengurniakan anugerah fellow dan kepakaran, diploma dan sijil kepada 205 graduan.